Allah Allah ya Kudus, ya Allah ya Kudus. Hai ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kembali lagi bersama saya. Nak tahu saya masak apa kali ini? Apakah nama Allah ya Kudus? Oh, nama Allah ya Kudus tu kalau nak tahu nantikan sebentar saja lagi bersama saya dengan menu yang baru dan zikir yang baru dan nama Allah ya baru. InsyaAllah, jangan ke mana-mana. Stay tune. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya kembali, Ibu Haryati dari Raubah Kitchen. InsyaAllah, puan-puan, ibu-ibu, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kali ini kita akan memasak menu yang jarang dimasak oleh orang lain. Kerana menu ini sukar sekali untuk disediakan disebabkan beberapa bahan utamanya agak rumit. Iaitu kita perlukan daging. Kita nak masak hari ini ialah daging masak terutup. Jadi daging ini perlulah kita cincang dan kita rebus dahulu sehingga empuk. Saya tutupkan seketika sebab kita takut lalat. Kemudian sebab lalat ini dia menghidu bau daging ni sangat kuat, jadi dia akan datang dengan segera. Kemudian kita ada lada, ada kering. Kemudian kita akan ada bawang. Bawang besar saya gunakan 3 biji bawang besar, 4 ulas bawang putih, sedikit jintan putih. Kemudian saya gunakan 3 batang serai, kemudian 1 inci halia, kemudian 2 inci lengkuas. Semua bahan-bahan ini perlulah di mesin lumak dahulu. Di sini saya telah sediakan lada, bawang putih, bawang merah dan juga halia yang telah dimesin terlebih dahulu. Manakala yang ini pula adalah serai, lengkuas dan juga jintan putih yang telah dimesin lumat. Kita perlukan juga 3 serangkai rempah ratus. Kemudian kita perlukan sedikit air asam jawa, garam secukupnya, perisa secukupnya, minyak untuk menumis dan gula nisir dari Raudatul Maghfirah. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah SWT, apabila kita ini memasak sambal terutup ini, sebenarnya ia boleh menjadikan ia sebagai kreativiti kita. Di mana Allah yang musawir, yang maha memberi daya kreativiti, maka memberi kita daya kreativiti. Kita boleh saja menyediakan sambal terlebih dahulu, namun bahan yang lain seperti daging ini boleh ditukar kepada ayam ataupun ditukar kepada ikan. Sahabat-sahabat mungkin telah selalu makan di luar, di kedai-kedai, di restoran-restoran, iaitu ada penyediaan ikan pari, ikan siakap, ikan caru, ikan dan apa-apa jenis ikan yang dibakar kemudian disalutkan dengan sambal. Sambal itulah iaitu sambal terutup. Jadi mereka bakar terlebih dahulu, kemudian mereka akan letakkan sambal terutup ini. Jadi hari ini ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah boleh menyediakan resipi ini sendiri, sama ada ingin memasak seperti saya ataupun bakar dahulu ikan itu kemudian disalutkan dengan sambal terutup nanti. InsyaAllah. Di sini kita nak bawa satu nama Allah yang mana hari ini kita melihat ada lada. Lada ini ketika Allah yang muhyi hidupkan, dia akan menjadi sangat segar dan kita katakan dia lada besar ataupun lada yang selalu digunakan pakai untuk mereka yang masak sayur, untuk menjadikan sayuran kita itu cantik, dan berbagai-bagai jenis-jenis lauk-lauk pauk yang lain. Tetapi apabila Allah ini ya nafi', ya musawir, memberi manfaat kepada lada ini dia bila kering pun masih lagi dimanfaatkan, di mana kita akan mesin dan masih digunakan.
Dan lada ini sekiranya diambil berlebihan, maka ia menjadi alat Allah yadhar, yang maha memberi mudarat. Tapi ingat, bukan lada yang memberi mudarat, hanya Allah yadhar yang memberi mudarat. Dan lada ini alat Allah yadhar, iaitu alat yang mampu memberi mudarat sekiranya kita ambil berlebih-lebihan. Jadi insya-Allah sambil kita memasak, kita betulkan hati kita betulkan tauhid kita. Jangan sekali-kali kita mengatakan lada ataupun sambal yang menyakitkan perut kita, tetapi Allah yadhar, iaitu Allah yang memberi mudaratlah, yang memberi kesakitan kepada perut kita dan mampu memberi mudarat kepada kita. Insya-Allah, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah ya Rahman ya Rahim, mari kita menumis menu kita pada hari ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan minyak secukupnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya muqit. Ya Allah, cukupkanlah keperluan minyak dalam menumis ini. InsyaAllah sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah, sebagai seorang ibu, kita ini perlulah menerap nilaikan nilai-nilai keagamaan, nilai-nilai yang baik kepada anak zurat keturunan kita. Namun ia perlulah bermula daripada kita. Dan bagaimana hendak kita memulakannya? Antara caranya, kita boleh mulakan ketika kita ini sedang memasak di dapur. Apabila kita memasak di dapur, kita menyebut-nyebut nama Allah. Itulah antara awal kita melatih diri kita, dan kita akan menerap nilaikan anak-anak kita dengan akhlak kebaikan, di mana bila mana mereka memakan makanan yang dimasak oleh kita, mereka dapat merasai kasih sayang dan kesedapan yang diberi oleh Allah ya Bar, ya Karim, ya Razak. InsyaAllah. Kuali kita, minyak kita telah mula panas. Kita masukkan dahulu 3 serangkai kita. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Kayu sahaja pun mampu memberi kesedapan. Tidak termasuk dalam akal fikir kita, kayu mampu memberi kesedapan. Ya. InsyaAllah, seterusnya kita terus saja masukkan bahan-bahan yang telah kita mesinkan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan juga sekali dengan serai, lengkuas dan jintan yang telah dimesin. Sambil kita kacau, perbanyakkan kita menyebut nama Allah agar kita sentiasa dirahmati oleh Allah. Dan jangan lupa doa ketika memasak. La yasalaha min dunillahi kashifah. La yasalaha min dunillahi kashifah. InsyaAllah kita tunggu seketika supaya sambal kita ini garing, ya, dan masak. Alhamdulillah, sambal kita pun dah mula masak. Kita boleh masukkan dahulu gula nisai kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita boleh terus masukkan daging yang telah direbus. Kita masukkan juga sekali dengan air asam jawa sedikit. Jangan terlalu banyak. Masukkan garam secukupnya. Dan juga bahan perisa. Allahumma ya mukit, ya muqsi. Apa itu Allah yang mukit? Allah yang mencukupkan, dan Allah yang muqsi, Allah yang akan menyeimbangkan rasanya.
InsyaAllah kita tutup dahulu supaya dia sebati rasanya dan jadikan menu ini dia kering sedikit. InsyaAllah sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah SWT, sambil kita berada di dapur, kita sudah pastinya sebagai seorang ibu, kita sambil memasak, kita akan mengemas dapur kita. Jadi semasa kita mengemas dan kita mengelap meja makan kita, kita lap lantai kita, kita boleh menyebut-nyebut nama Allah, Ya Kudus, Ya Kudus, Ya Kudus. Apa itu Ya Kudus? Yang Maha memberi kesucian. Allah yang Maha menyucikan dan juga Allah yang Maha menyempurnakan. Jadi kita minta dengan Allah supaya Allah ini memberikan kesempurnaan kehidupan pada kita dan Allah menyucikan diri kita daripada segala prasangka, daripada hasad dengki, daripada suka membazir, daripada suka sahaja melakukan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sambil kita berada di dapur, ketika kita ini mengelap-melap meja makan kita, kita membasuh pinggan mangkuk, maka kita boleh saja menyebut-nyebut nama Allah. Contohnya, Allah, Allah ya Kudus, ya Allahu ya Kudus, ya Allah ya Kudus, ya Allah ya Kudus. Ya Allah, seperti mana Engkau membersihkan ruangan dapur ini, ya Allah, Kau bersihkan hatiku daripada terus bersangka-sangka kepadamu. Bersihkan hatiku daripada segala penyakit-penyakit hati. Bersihkan hatiku daripada terus mengadu domba. Bersihkan hatiku daripada berhasad dengki. Bersihkan hatiku daripada suka mengata dan mengumpat orang lain. Ya Allah, bersihkan hatiku sebelum saat kematianku, agar pertemuanku denganmu dalam kesucian dan kesempurnaan dari sisimu. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi sambil kita memasak, kita berada di dapur, semua ruangan-ruangan yang kita lakukan di dapur ini dengan aktiviti kita dengan zikrullah. Itulah kasih sayang Allah. Begitu juga ketika kita sedang mengacang-acang lauk kita. Ya, insya-Allah. Kita tengok sambil kita lihat sekejap, seketika, kita balik-balikkan lauk kita ini sebentar. Sambil kita pegang ni, kita bacalah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kudus. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kudus. Ya Allah, masukkan rasa kasih sayang dari sisimu kepadaku, kepada suamiku, kepada anak-anakku dan kepada seluruh alam buana ini. InsyaAllah, kita tunggu seketika sehingga makanan kita ini diberi kelazatan oleh Allah dan diberi kecukupan masakannya oleh Allah, Ya Muqit, Ya Razak. InsyaAllah. Alhamdulillah. Mari kita lihat. Subhanallah, Ya Barik Karim. Alhamdulillah. Daripada kita melihat tadi, ni kita lihat ya, daging ni, insya-Allah kita dapat tahu dah. Allah Ya Latif dah lembutkan daging ni. Allah Ya Muqit telah mencukupkan keempukannya dan Allah Ya Muqsit telah seimbangkan. Sambal ini tersalut kepada daging. InsyaAllah inilah dia kasih sayang Allah. Alhamdulillah, inilah kesempurnaan Allah Ya Kudus. Ya, kesempurnaan Allah Ya Kudus. Allah yang menyempurnakannya. Bukan kita yang menyempurnakan, Allah yang menyempurnakan. Jadi kita boleh tutuplah api kita, insya-Allah. Alhamdulillah. Sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah, saya bukan chef ya. Jadi saya tak adalah buat hiasan-hiasan di makanan ini. Sebabnya saya cuma nak ajak ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah supaya menyingati Allah ketika memasak, supaya terus menyebut-nyebut Allah ketika memasak, memuji-muji Allah, dan di saat itu apa yang berlaku ialah ahli keluarga kita dalam kurniaan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah inilah dia hasil kita punya daging masak terutuk. Kita rasa dahulu kuahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita tengok kepada empuk keempukan pada daging ni, subhanallah, dilembutkan oleh Allah. Dilembutkan oleh Allah. Ya Latif. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Bismillah. Alhamdulillah. Subhanallah.
apa yang kita perlu katakan? Dak. Ya. Inilah dia kasih sayang Allah. Subhanallah. Terasa serai, terasa lengkuas, terasa gula kemanisannya, terasa juga dengan garam masamnya. Kemudian lada ni tadi kita tidak letak berlebihan, maka ia tidak menjadi alat yadar. Jadi bolehlah kita makan bersama keluarga, sama ada kita nak makan dengan nasi, kita nak makan dengan roti, kita nak makan dengan lontong dan apa saja yang kita rasa kita sesuai untuk memakan bersama dengan daging ni. Semoga ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah terus mencuba resipi-resipi ini bersama kita terus berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum itu, saya mengucapkan terima kasih kepada Khaira Zara kerana masih lagi sudi sponsor pakaian saya untuk kita sama-sama melihat kasih sayang Allah yang Rahman yang Rahim, dan terima kasih kepada E-Skill Production kerana masih lagi kekal bersama saya untuk sinarkan hidayah Allah. Sentiasa bersama dengan saya, tetapi jangan pernah sekali-kali terlupa untuk like, subscribe dan juga share kepada kawan-kawan yang lain agar lebih ramai lagi ummah di luar sana dapat mengambil iktibar, tips-tips, langkah-langkah, petua-petua bagaimana untuk menjadikan kita hamba Allah yang berjaya di dunia dan di akhirat melalui masakan kita di dapur sahaja. Kembali bersama saya, Ibu Haryati Yusof, pada episod-episod yang akan datang bersama resipi yang baru, bersama tips-tips, langkah-langkah dan petua-petua yang baru pada akan datang. Dan komen sekiranya ada apa-apa sahaja persoalan, apa-apa sahaja pertanyaan dan sebagainya, supaya kita dapat berkongsi lagi pada episod-episod yang akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Haryati daripada Raudhah Kitchen mengundur diri seketika, insya-Allah.